Hai kawan-kawan, saya nak buat kerja sekolah lapis dengan air. Tapi ini barang-barang semua kawan-kawan tak boleh ambil. Ini bahan-bahan kita. Ini gunting, pasir, kapas, batu, botol. Botol ini. Ya. Kawan-kawan. Okey, dah siap. Botol ini Rafiif nak tabur. Botol ini Rafiif tak pandai, Baba yang buatkan. Kawan-kawan dah siap botol macam ni. Kawan nak siap botol nak macam ni. Kawan. Tu letak macam ini. Terus. Kita cuba. Tuangkan dia dalam jangan tumpah sebiji sampai sini. Dah cukup. Air dia masuk dalam. Air dah jadi bersih sikit.